kita bertemu juga." Suara orang itu bergema untuk kali yang kedua. Tidak ada tindak balas dari Datuk. "Kamu mahu merebut milik dan Intan Mahani atau Ani Cantik?" Datang lagi suara dari orang berwajah putih kapas. Perlahan-lahan kain hijau yang membalut sebahagian daripada wajahnya dijatuhkan ke lantai. Semuanya dihadapi oleh Datuk dengan tenang dan tabah. Orang berwajah putih kapas cuba melangkah mendekati Datuk. Dua tapak Datuk undur ke belakang. Orang itu maju lagi. Datuk mengelak. Kali ini empat tapak ke belakang. Dengan hati-hati Datuk angkat tangan kiri separas bahu, kemudian memusingkan tubuhnya dengan pantas sebanyak 3 kali berturut-turut hingga tercipta sempadan pemisah yang ditandai dengan garisan hitam di lantai. Sebelum tangan kiri kembali kepada kedudukan asal, lurus ke bawah, tangan kanan diangkat lalu didekapkan ke dada dengan 3 jari menekan tulang selangka. 3 kali nafas ditarik dan dilepaskan, barulah tangan kiri dibawa ke dada menindih tangan kanan yang tersedia di dada. "Pulangkan segala-galanya kepada yang berhak," Datuk bersuara. "Maksud kamu?" tanya orang berwajah kapas. "Ani Cantik mengambil hak anaknya untuk kepentingan dirinya." "Hum," terdengar keluhan. Suasana berikutnya menjadi sepi. Orang berwajah putih kapas masih berdiri di tempat. Datuk tetap berada dalam lingkaran garisan. Saya, Nonong dan Harun tetap macam tadi, masih bertindik dan berhimpit. "Kita jalinkan persahabatan." Orang berwajah putih kapas maju setapak sambil menghulurkan telapak tangan untuk bersalam. Malangnya, tangan yang dihulurkan tidak dapat melepasi garisan di lantai. "Artinya, kita tidak boleh bersahabat," orang berwajah putih kapas bersuara penuh kesal. Terbayang kekecewaan yang amat sangat di wajahnya. "Begitulah kira-kiranya," balas Datuk. Orang berwajah putih tunduk merenung lantai. "Pulangkan hak anak Ani Cantik," rayu Datuk. "Ya, apa yang kamu lihat dan temui dalam bilik ini setelah aku pergi, itulah haknya dan selanjutnya terpulanglah kepada kamu mengendalikannya." Suara itu bergema dan bergaung dalam bilik. "Aku faham," kata Datuk lantang. Tanpa banyak cakap, orang berwajah seputih kapas itu perlahan-lahan memusingkan tubuhnya. Setiap liku dan sudut bilik ada dalam anak matanya. Saya jadi cemas semacam, lambat laun renungannya akan tertacap ke wajah saya. "Sial," kutuk saya dalam hati. Bagaikan ada kuasa gaib memusingkan tubuh dan wajah orang seputih kapas ke arah saya. Renungannya cukup tajam, penuh benci dan dendam. Berkali-kali giginya dilagakan, bergemeretak bunyinya. "Hum," tengusnya. Dan renungannya segera berubah kepada Nonong. Kemarahan dan geram yang terpama segera digantikan dengan rasa simpati dan renungan yang penuh kesayuan. Dia menundukkan muka, merenung lantai untuk waktu yang agak lama. Kedua-dua belah bahunya bergegar lalu diikuti dengan suara tangisan berserta sedu yang memanjang. Tanpa diduga dia menghentakkan kaki kirinya ke lantai sambil meluahkan kata-kata yang kurang jelas maksudnya. Dalam sekelip mata batang tubuhnya menghilang. Tempat manusia aneh itu berdiri kelihatan kepulan asap yang naik memanjang menuju siling bilik. Sebelum kepulan asap itu hilang, berlaku lagi sekali ledakan yang amat kuat bersama pancaran kilat. Di luar deru ribut yang amat hebat. Rumah teras bergegar, lantai bergerak dan kami terumbang-ambing. Datuk yang tadi berada tidak jauh dari kami bertiga, kini terpisah jauh, nampak samar-samar. Saya cuba bersuara memanggil namanya. Seperti tadi suara saya tidak keluar, tersekat di kerongkong. Dalam keadaan yang tidak menentu, semua yang dibuat serba tidak kena. Kotak fikiran seperti kosong melopong. Tidak tahu dengan suasana yang dihadapi, sama ada waktu malam atau siang. Malah di mana berada pun tidak tahu. Hus, saya menghembuskan nafas. Dan hati saya bagaikan memberitahu bahawa kami berada di satu dunia yang terasing. Aneh, kegendang telinga terus diasak dengan bunyi deru air. Badan bagaikan dilambung ombak ke sana kemari. Tiba-tiba, badan dipukul oleh gelombang besar setinggi pokok kelapa dara. Sekujur tubuh diarak ombak lalu dihempaskan kepada objek yang keras. Kulit dan tulang temulang bagaikan bercerai-berai. Sakitnya bukan kepalang dan selanjutnya tidak tahu apa yang terjadi. Segala-galanya menjadi fana. Tidak tahu berapa lama masa sudah berlalu. Dan kelopak mata secara perlahan-lahan digerakkan berkali-kali. Terasa pedih dan perit. Bahu sebelah kanan disentuh sesuatu secara lembut. Kemudian digoyangkan dan ditumbuk bertalu-talu. Tama, kelopak mata masih gagal dibuka. Bulu mata bawah dengan bulu mata atas masih bertauterat. Deru air dari gunung beransur kurang, tidak sekuat tadi dan usaha membuka kelopak mata tetap diteruskan. Tama, saya yakin, itu suara Datuk. Kepala saya gerakkan perlahan-lahan, sebagai tanda yang saya boleh mendengar tetapi tidak dapat bersuara. Kamu tak boleh buka mata, Tama. Macam tadi, saya tetap anggukkan kepala. Tidak lama berselang, terasa ada jari jemari lembut mengurut-urut kelopak mata dengan mesra. Buka kelopak mata kamu, Tama. Arahan itu segera saya patuhi. Kelopak mata boleh dibuka dengan mudah. Wajah Datuk terdampar dalam anak mata. Senyum yang menari di kelopak bibirnya bagaikan menghantar sebuah kemesraan yang berbalut sayang dari seorang Datuk kepada seorang cucu yang baru berada di alam nyata. Renungan segera beredar dari wajah Datuk ke wajah Nonong dan Harun. Mereka nampak tergamam. Tetapi, apa yang pasti mereka lebih awal sedar dari saya. Malah sudah pun bangun bersiap-siap untuk keluar dari bilik. Memang aku tidak menduga berdepan dengan hal-hal yang pelik begini. Tak apalah, setidak-tidaknya kamu bertiga dapat pengalaman baru, tutur Datuk seperti berbisik. Ia memanda, menakutkan dan tidak masuk di akal. Nonong menyampuk. Biarkan perkara tu berlalu, kamu berdua bersiap sedia untuk ke masjid. Bolehlah kita sama-sama orang lain berjemaah, balas Datuk. Saya masih dalam keadaan terpinga-pinga. Dah selesai, saya bersuara. Datuk ketawa kecil sambil menggeleng-gelengkan kepala. Kamu masih mamai lagi, Tama. Aku harap perkara ganjil yang menakutkan ini, insya Allah tidak berulang lagi. Nada suara Datuk agak lemah. Walaupun Nonong dan Harun mendengar sindiran dari Datuk untuk saya, tetapi mereka tidak memberikan sebarang komen. Malah, wajah mereka nampak bersahaja. Memang tidak diduga sama sekali, Nonong dan Harun yang sudah bersiap-siap mau meninggalkan bilik, membatalkan hasrat. Mereka kembali duduk bersila tidak jauh dari saya. Rasa cemas, bimbang dan takut yang menguasai diri dapat saya kawal hingga keadaan normal. Dan saya memberanikan diri memanggungkan kepala. Setiap sudut bilik saya sorot secara terperinci. Ternyata tidak ada satu pun kesan aneh yang dapat dilihat. Tidak ada dinding yang berlubang. Tidak ada barang yang berseratkan. Pelik, apa yang pelik, Tama? Sambut Datuk. Mana dia seludang kelapa, batu gunung, tempat bakar kemenyan dan rambut. Kemana barang-barang itu menghilang? Saya minta sebuah kepastian dari Datuk. Nonong dan Harun terkejut besar mendengar pertanyaan yang saya kemukakan pada Datuk. Mereka seperti tersentak dari lamunan yang panjang. Cakap Tama tu memang betul. Harun memberi sokongan. Apa yang betul tu, Harun? Tiba-tiba main sokong saja. Cakap pada aku apa yang betul tu. Sepasang bola mata Datuk tertumpu ke arah batang hidung Harun yang nampak sedikit resah. Bagaimana dia tidak resah? Renungan Datuk itu tidak ubah macam kucing mahu menerkam tikus. Barang-barang yang Tama sebutkan memang tidak ada di sini. Mana di barang-barang tu memanda? Harun memberanikan diri memberikan jawapan. Mata kau buta, sergah Datuk. Kami terkejutkan dan bersedia lari bertempiaran keluar dari bilik. Andainya Datuk naik angin. Agaknya, pertanyaan saya dan Harun dianggap Datuk sebagai mencabar kewibawaannya. Jegilkan biji mata kamu semua. Renung sebelah kiri pintu. Semua biji mata tertumpu ke arah yang Datuk katakan. Di situ ada bungkusan berbalut kain hitam, sebesar putik kelapa. Aku tahu apa yang kamu fikirkan. Kamu fikirkan seludang kelapa, batu gunung, rambut dan tempat kemenyan. Bukan begitu, Harun? Ia memanda, suara Harun terketar-ketar. Semua barang-barang tu sudah disatukan dan dibungkus. Apa lagi yang kamu semua mahu tahu? Kami terdiam, anak mata kami kembali menyorot ke arah bungkusan yang berbalut dengan kain hitam. Suasana dalam bilik kembali bungkam. Empat insan melayani fikiran masing-masing. Tapi memanda, kami mengalami bermacam-macam hal dan perkara pelik-pelik. Nonong dengan nada suara penuh keyakinan memecahkan suasana. Datuk tidak memperlihatkan reaksi yang tidak menyenangkan. Mungkin rasa marah sudah hilang dari kalbunya. Datuk menarik dan melepaskan nafas. Saya dan Harun bertukar pandangan. Tentunya dengan perasaan yang berdebar. Datuk menggigit bibir sambil mengkerutkan kening. Dia seperti keberatan untuk menjawab pertanyaan yang diajukan oleh Nonong. Kenapa perkara tu terjadi memanda? Ulang Nonong. Kali ini nada suara Nonong terasa mengandungi rasa bimbang. Lagi sekali Datuk menarik nafas panjang. Keresahan di wajah segera bertukar menjadi rasa simpati terhadap Nonong. Dan buat kesekian kalinya, Datuk merendung lantai. Tindak tanduk Datuk itu mengundang 1000 persoalan dalam diri. Apalah susah sangat Datuk mahu menjelaskannya. Masih adakah lagi bencana atau ular dari makhluk ganjil untuk mengugat keluarga Nonong? Kalau perkara sebenar tidak dijelaskan, macam-macam perkara negatif muncul dalam kepala. Sesungguhnya, bila berdepan dengan suasana begini, saya jadi kebal dan marahkan Datuk. Begini, Datuk yang tadi berdiri di tengah-tengah ruang bilik, segera mencari tempat sesuai untuknya melabuhkan punggung. Tempat yang jadi pilihan tidak jauh dari sisi Harun. Mungkin untuk memberikan kekuatan dan keyakinan. Bahu kiri Harun ditepuk oleh Datuk berkali-kali. Nonong hanya menjeling saja. Di luar, angin subuh yang bertiup lembut terus merempuh di daun pokok di halaman dan di kiri kanan rumah, melahirkan bunyi yang tidak menentu, sekejap meninggi, sekejap merendah. Bunyi ekor cicak memukul dinding jelas kedengaran yang diselang-seli dengan suaranya yang memanjang dan nyaring. Dari air muka Nonong dan Harun dapat saya baca keresahan yang bergolak dalam batin mereka. Masa untuk bercerita terhad, renungannya lembut dari Datuk terdampar ke wajah Nonong. Hus, Harun mendengus, membayangkan rasa putus asa. Masa untuk bercerita terhad, ulang Datuk. Waktu subuh dah dekat benar, sambungnya bersahaja sambil menggerakkan lehernya ke kiri dan ke kanan. Perasaan saya tetap berdebar. Masih mahu beralih, rungut saya dalam hati. Mulut Harun terlopong. Dia juga seperti saya dan Nonong, masih menanti dengan 1000 pertanyaan. Apakah yang bakal diluahkan oleh Datuk? Sebenarnya, semasa batu gunung itu terbakar, kamu bertiga berpisah dari kawalan aku secara batin. Kamu berada dalam kawalan iblis yang menguasai batu gunung. Kamu bertiga berada di antara sedar dengan tidak, antara alam nyata dengan ghaib. Pendek kata, kamu bertiga seperti terhayal. Tentu saja kata-kata Datuk itu mengejutkan kami. Memanda tidak dikuasainya, Nonong ajukan pertanyaan. Aku sentiasa berada di alam nyata, jawab Datuk. Nonong dan Harun segera meraba-raba cuping telinga, begitu juga dengan saya. Tidak memadai dengan itu, kami mematahkan ibu jari kaki kiri hingga terasa sakit. Secara serentak kami menumbuk lantai hingga tulang di buku 5 terasa pedih. Perbuatan kami disorot oleh Datuk dengan ekor mata. Sekarang kami bertiga berada di alam nyata, Datuk senyum sinis tetapi, ternyata Harun masih kurang yakin. Buktinya memanda, kamu berdiri sebelah kiri. Harun melakukan apa yang Datuk suruh. Semasa dia mahu mengimbangi tubuhnya, dia terlayah lalu jatuh ke arah saya. Belum pun sempat tubuhnya jatuh atas badan, saya mengelak. Harun jatuh atas lantai lalu menjerit kesakitan. Itu buktinya, sambut Datuk. Saya dan Nonong ketawa. Akibatnya kami menerima teguran dari Datuk. Sekarang bagaimana Harun? Kamu yakin dengan apa yang aku cakapkan? Saya yakin memanda. Harun kembali duduk seperti posisi asal. Amalan ilmu hitam yang dimiliki dukun tempat arwah mak kamu minta tangkai susut tu, memang dukun yang hebat. Datuk tidak meneruskan kata-kata. Nonong kerutkan dahi, macam ada sesuatu yang difikirkannya. Macam mana memanda kata dia hebat? Lain kali saja kita ceritakan tentang kehebatannya, walaupun sebanyak sedikit kebolehannya sudah dapat kamu bertiga rasakan. Nonong anggukkan kepala. Aku dengan penjelasan Datuk. Muka Harun saya jeling. Dia masih resah, masih bimbang dan takut-takut. Dingin subuh kian terasa menggigit kulit tubuh dan untuk menghangatkan badan terpaksa berpeluk tubuh. Bunyi deru angin kian kerap mengusik gegendang telinga. Sesekali terdengar bunyi tagar sayup-sayup memanjang. Selalunya, suasana seperti itu menandakan hari mahu hujan. Kata orang tua-tua, hujan subuh membawa rahmat tetapi, bagi pengamal ilmu hitam hujan subuh mengundang kecelakaan. Tama, Harun, kita tak boleh berlengah-lengah lagi. Datuk segera bangun, munda-mandi di depan kami sambil jari kelingking kirinya menggaru-garu hujung dagu. Pergi bersihkan tubuh, sambungnya dengan tekanan suara separuh keras. Tapi, apa lagi yang mahu kamu tanyakan Nonong? Barang-barang dalam bungkusan dekat pintu tu, mahu dibiarkan saja di situ memanda. Terima kasih atas ingatan tu. Kalau kamu tidak mengingatkannya, memang aku dah lupa Nonong. Datuk pun merenung ke arah bungkusan yang tersadai di bucu lantai. Saya dan Harun berpandangan. Dalam hati muncul doa, semoga saya dan Harun tidak akan diberikan tugas untuk menyelesaikan masalah bungkusan yang saya anggap berpuraka. Memadailah dengan apa yang telah dilalui. Cukup terseksa rasanya. Begini Nonong, apa yang bergolak dalam kotak fikiran segera tumpas. Sepasang anak mata ditujukan kembali ke muka Datuk. Lepas balik dari masjid kita selesaikan. Kamu tak usah takut-takut, buat kerja macam biasa Nonong, suara Datuk bersahaja. Nonong menggigit bibir, keresahan tetap terpamar di mukanya. Baiklah memanda, Nonong bangun dan bersedia untuk melangkah keluar dari bilik. Nanti dulu Nonong, tahan Datuk. Langkah Nonong terhenti. Perlahan-lahan dia menoleh ke arah Datuk yang menjentik papan lantai dengan ibu jarinya berkali-kali. Masa ketiadaan kami, kamu jangan masuk atau melintas di depan bilik ni. Kenapa memanda? Nonong ingin tahu. Jangan banyak tanya, ikut saja cakap aku. Baik memanda, maafkan saya, balas Datuk.